Pagoda-pagoda bermakna tokong Siam. Dia Oh, banyak banyak mungkin siri, siri itu banyak. Banyak siri. siri. Ah, okey. Mungkin dari sudut itu artis cuba untuk menggambarkan tentang satu keagamaan dengan budaya yang mungkin menular di di dalam masyarakat dan sebagainya. Dan pagoda-pagoda, saya rasa dia lebih kepada keagamaan. Harap membantulah, tapi saya tak pasti sangat ni, cik. Teruskan, teruskan. Mungkin perbincangan ni kita boleh buat di di live session ke, di mana saya perlu bersedia. Tak apa, tak apa. Terima kasih. Itu je, terima itu kasih, je. minta Itu maaf tak dapat bagus, menjawab. bagus. Dia ada kaitannya dengan sedikitlah bantuan untuk Syema kan, sebab Syema muda. Latif menggambarkan metaforanya ialah berkaitan dengan hal satu, betapa tuanya agama Buddha tu. Dan akan berlaku, dipanggil keruntuhan. Itu metafornya. Jadi dia tulis, dia lepas lukisan pagu-pagu tu ataupun pagoda-pagoda tu ada banyak ya, lebih pada 20 buah lukisan. Itu ialah suatu prediction ataupun jangkaan, bukan ramalan. Saya lebih suka guna ramalan yang keruntuhan nilai-nilai murni Buddha dalam bangsa Siam itu sendiri. Jadi dia relate kepada untuk orang Islam fikirkan balik dan bantu untuk baiki Islam di Malaysia lah. Itu itu cerita Latif lah, saya kenal daripada tahun 70 lah sampai sekarang. Itu je Syema, minta maaf ya Tuan Ronaldi. Menarik ni cik, menarik cik Rami. Boleh, saya insyaAllah. Untuk lebih banyak ilmu. InsyaAllah, insyaAllah. InsyaAllah. Okey. Terima kasih, Tuan Ronaldi. Terima kasih. Terima kasih, Tuan Ronaldi. Ya, jumpa lagi, insyaAllah. Terima kasih, terima kasih Tuan Ronaldi. Sekarang saya apa ni, buka PowerPoint saya. Ya. Cina kan? Jadi boleh. Ini Tuan Ronaldi, nampak tak apa ni PowerPoint yang saya kemukakan ni? Nampak? Boleh saya mulakan Tuan? Boleh, boleh saya mulakan Tuan? Okey. Tajuk kan? Bapak tak nampak itu ya? Okey dah ya? Okey. Assalamualaikum Tuan Ronaldi Saleh bin Umar, tuan-tuan, puan-puan, adik-adik saya. Tajuk yang saya kemukakan ini ialah thesis, disertasi PhD saya bertajuk Cubisme Picasso ataupun Cubism of Picasso. Dan abstraknya ialah okay, catatan Cubisme Picasso menampakkan gaya khusus pelukisnya apabila pendekatan art based research sound magnif digunapakai. Berdasarkan isi karya, terdapat 6 kategori yang ketara.
Maaf ya, saya tengah setting frame laptop ni, ada agak mengganggu. Maaf ya Tuan Ronaldi. Okey. Baiklah, saya pergi dengan cepat ya. Isi ni berdasarkan isi karya, catatan-catatan aliran kubisme Picasso, ada 6 kategori yang saya buat kajian. Satu ialah perihal manusia, tempat, mood, suasana dan keadaan, bersifat sendirian, pemikiran saintifik dan edukatif. Art-based research Sean McNabb juga pakai. Ini ialah pendekatan kualitatif. Manakala teori yang saya guna pakai ialah teori kreasi kreasi kreatif Zhang Will yang telah mengemukakan suatu teori yang selari dengan art-based research dan berkait dengan hal Picasso tadi. Saya kaji sediakan 9 soalan berkait dengan hal catatan kubisme Picasso, iaitu soalan-soalan itu berkait dengan ciri ketara karya, nama ciri itu, rupa diri, bagaimana ia terhasil oleh Picasso dan dihasilkan oleh pengkaji. Saya sendiri buat kajian lukis balik jenis lukisan aliran kubisme itu untuk memahami dengan lebih mendalam makna sebenar catatan kubisme Picasso, dan dengan itu lebih mudah untuk dikelompokkan. Kemudian pengenalannya, apa ni, tuan-tuan dan puan-puan, kubisme menjadi isu popular dan menjadi penting kerana karya-karya Picasso dan Georges Braque menjadi pencorak karya abstrak di dunia pada abad yang ke-20, bermula pada tahun 1907. Dan catatan yang dikatakan beraliran kubisme itu ialah berkait dengan hal wanita-wanita di Avignon, suatu tempat di Paris. Dan memahami kubisme sewajarnya memahami kreativiti. Langkah pertama menafsirkannya iaitu ada 3 komponen, kata J. Kaufman dan Sternberg pada tahun 2007. Pertamanya, idea kreatif mesti mewakili sesuatu yang berbeza, baharu atau inisiatif. Kedua, idea kreatif mesti berkualiti tinggi, dan ketiga, ia bersifat penafsiran semula. Proses kreatif turut penting, dan model Jenip Law merupakan model terkini yang terbagi kepada 2 fasa, iaitu generalisasi dan eksplorasi. Memilih penyelidikan asas seni merupakan satu langkah yang amat tepat kerana melibatkan catatan kubisme Picasso. McNabb kenal pasti ada 2 prinsip fundamental sebagai panduan pemikiran, iaitu pertama, idea terpenting timbul. Yang kedua ialah proses kajian itu sendiri. Kubisme Picasso, puluhan ribu buah karya Picasso dipamerkan di museum, di galeri-galeri, dan keseluruhan karya Picasso ada sekitar 50,000 buah, iaitu catatan, lukisan, sculpture ataupun skulptur, cetakan, kemudian hiasan pentas dan juga sketsa. Seperkara yang ingin saya kongsi dengan tuan-tuan di sini ialah kata-kata Picasso yang bermaksud karya-karya yang sudah dihasilkannya tidak menarik minatnya. Dia lebih meminati apa yang belum dicipta. Picasso, suatu perkara yang penting ialah pendirian kebebasannya. Dia kata yang terpenting yang mesti dilakukan ialah apa yang akan saya lakukan, kata Picasso. Kemudian satu lagi perkara yang kita boleh kongsi berkait dengan hal catatan Picasso ini. Picasso berpendapat apa yang ingin dilakukan untuk melukis atau menghasilkan catatan ialah untuk membebaskan emosi. Seperkara yang mesti diambil perhatian, dalam menghasilkan karya-karya kesenian, Picasso
meletakkan 100% keupayaan hatinya, bukan nafsu tetapi hatinya, perasaan hatinya, emosinya, bukan akal. Demikian Picasso. Seterusnya berkait dengan hal art based research, Sean McNeill. Di sini Sean McNeill telah menegaskan bahawa karya-karya seni dalam konteks kajian saya ini ialah catan Picasso, aliran Cubism, mesti dikaji atau lebih tepat dikaji berdasarkan pada pendekatan kesenian, kerana karya itu karya seni. Suatu perkara yang ada kaitannya dengan hal perasaan tadi ialah bila mengkaji karya dengan menggunakan art based research, ia menimbulkan suatu ekspresi kesenian di situ, ya. Dan kerangka konseptual gaya Picasso dari segi meteorologi, saya gunakan satu ialah pendekatan berasaskan kesenian tadi, Sean McNeill jadi keutamaan, diikuti dengan teori kreasi kreatif oleh Zhang Weil. Dan satu lagi, saya bangunkan kerangka konseptual gaya Picasso. Di sini saya nak kongsi berkait dengan hal saya menyediakan banyak soalan untuk mengenal pasti pembinaan kerangka konseptual gaya Picasso. Jadi soalan-soalan itu berkait dengan hal ciri ketara karya Picasso, nama ciri itu, rupa ciri itu, bagaimana ia dihasilkan, kemudian dihasilkan oleh pengkaji, bagaimana pengkaji iaitu saya menghasilkan karya jenis aliran Cubism mirip kepada Picasso, mengapa ciri itu menjadi tanda aras kewujudan nilai aliran Cubisme, kemudian apakah menjadi titik kekuatan karya, ciri sokongan dalam karya, dan mengapakah perlunya karya Picasso dikelompokkan, apakah isi karya-karya 120 buah karya Picasso aliran Cubisme dipilih, kemudian bagaimanakah nilai estetikanya, dan apakah pemikiran Picasso serta sumbangannya kepada seni kontemporari. Data yang diperoleh dalam kajian ini merujuk pada karya-karya Picasso yang diterbitkan dalam buku yang bertajuk The Museum of Modern Art New York.